Jadi mang kemah paling perkata no? Kang Juan, Carl. Go. Carl Maloney. Bah. Bu. Hai ba. Hai. Oh, takut ni bakahan ni. Nak usah keluar ambil lah. Ha? Usah nak ambil lah. Ada lah betul. Hai ba ba. Ada ada. Oh. Ay, kapal arah nak? Katiryo. Oh. Mana inahan ato balik karan? Oh. Tulak eh. Wala, dakuha kay kato, oy. Oh, kalisod yan ay upload.